Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillahi wahdah, sadaqa wa'dah, wa nasara abdah, wa azza jundahu, wa hazamal ahzaba wahdah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, wa asyhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina wa nabina wa habibina wa syafina wa zuhrina wa maulana Muhammad imamil muttaqin wa qaidul mujahidin wa ala alihi wa sahbihi wa man da'a bi da'watihi wa sanna bi sunnatihi ila yaumiddin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Qala Allah subhanahu wa ta'ala fi kitabil azim ba'da auzubillahi minasyaitonir rajim wal 'asr innal insana lafi khusr illa allazina amanu wa amilus solihati wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. Sadaqallahul azim. Ya, maksudnya demi masa sesungguhnya manusia itu semuanya berada dalam kerugian kecuali orang-orang yang beriman serta mengerjakan amalan soleh serta berpesan-pesan dengan kebenaran dan pesan-pesan dengan kesabaran. Waqala Nabi sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam, "Ma yuridullahu bihi khairan yufaqihu fiddin." Maksudnya barang siapa dikenaki oleh Allah Subhanahu wa taala akan kebajikan, saya diberikan kefahaman di dalam agama. Nawaitu ta'alluma wa ta'lim wa tazakkur wa tazkir wa nafa wa intifa wa ifadah wa istifadah wal hassa ala tamassuki bi kitabillahi wa sunnati rasuli wa da'a ila al-huda wa dalalatal al-khairi ibtigha amradatihi wa qurbatihi wa sawabihi subhanahu wa ta'ala. InsyaAllah. Apa khabar tuan-tuan dan puan? Alhamdulillah, kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala kerana dengan limpah kurnia serta rahmat daripada Allah dapat bersama pada pagi ini. Bagi mana-mana sahabat-sahabat, kawan-kawan yang tidak sihat itu, dinasihatkan supaya makan ubat dan didoakan supaya dia dapat segera dapat kesembuhan daripada Allah Subhanahu wa taala, insya-Allah. So, jadi pada pagi ini kita akan menyambung kembali tentang tafsiran surah Al-Haqqah. Haqqah maknanya kiamat. Kiamat. Salah satu daripada nama kiamat itulah Al-Haqqah. Dan pada pagi ini kita berada di ayat yang ke-25, 26, 27 dan seterusnya. Di mana Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam Quran, ba'da auzubillahi minasyaitonir rajim. Wa amma man utiya kitabahu bishimalihi fayaqulu ya laitani lam uta kitabiyah wa lam adri ma hisabiyah ya laitaha kanatil qadiyah ma aghna anni maliyah halaka anni sultaniyah huzuhu pagulluh summa jahima salluh
summa fi silsilatin zar'aha sab'una zira'an fasluku innahu kana la yu'minu billahil azim wala yakhudduna ala ta'amil miskin falaysa lahul yawma hauna hamim wala ta'amun illa min ghislin la ya'kuluhu illa al-khati'un Sadaqallahul azim. Maksudnya wa amma man utiya kitabahu bisimalihi fayaqulu ya laitani lam uta kitabiyah. Dan adapun orang-orang yang diberikan kitab mereka daripada sebelah kiri, maka lalu berkata ia ya laitani, alangkah celakanya, alangkah baiknya kalau aku tidak diberikan buku suratan amalanku ini. Ya laitani lam uta kitabiyah, alangkah baiknya kalau seandainya aku tidak diberikan kitab ini oleh Allah Subhanahu wa taala. Kemudian pada ayat yang 26, walam adri ma hisabiyah, dan aku tidak mengetahui akan hitungan amalanku. Alangkah baiknya kalau aku tidak tahu hitungan amalanku. Walam adri ma hisabiyah, ya laitaha kanatil qadiyah, alangkah baiknya kalau kematianku di dunia dahulu menjadi kematian pemutus. Maksud kematian pemutus ini tidak ada lagi hari kebangkitan. Maknanya bila mati, habislah. Bila mati kat dunia ni, habis. Kan tak ada lagi yang kata pertanyaan soal kubur, tak ada lagi kebangkitan hari kiamat. Mana sampai kematian di dunia itu mati habis itulah. Itulah yang diharapkan pada orang-orang yang mendapat kecelakaan. Ya laitaha kanatil qadiyah, alangkah baiknya kalau kematianku di dunia dahulu menjadi kematian pemutus yang menamatkan kesudahanku dan tidak akan dibangkitkan lagi. Ma aghna anni maliyah, harta kekayaanku tidak dapat menolongku walaupun sedikit pun. Harta kekayaan dia tidak dapat menolong dia walaupun sedikit pun besok di akhirat besok. Jadi walaupun harta dia banyak. Halaka anni sultaniyah, ayat 29, kekuasaan yang aku miliki dan hujah-hujahku untuk membela diri telah binasa dan telah lenyap daripadaku. Kan, kekuasaan yang dimiliki sama mana harta benda dan sebagainya, dan juga hujah-hujah kepetahan dia bercakap. Ketika hidup dunia dahulu, kan, kepetahan hujah tadi tidak lagi mampu untuk dia berhadapan dengan Allah Subhanahu wa taala dan juga untuk membela diri dia pada hari kiamat besok. Kemudian khuzuhu faghallu, lalu diperintahkan kepada malaikat penjaga neraka, tangkaplah orang itu. Khuzu faghallu, tangkaplah orang tu, kemudian belenggulah dia. Summa jahima sallu, kemudian pada neraka jahanam lah lalu mereka itu dibawa ke dalam neraka jahanam. Summa silsilatin zar'aha sab'una zira'an fasluku, kemudian pada lingkaran rantai besi yang mana panjang dia panjangnya lingkaran rantai besi itu ialah sab'una zira'an, iaitu sepanjang 70 zira', 70 hasta. Fasluku, lalu mereka masuk ke dalam lingkaran tadi. Bila dah masuk dalam lingkaran tadi, mereka tidak dapat bergerak walaupun sedikit pun, insya-Allah. Innahu kana la yu'minuna billahil azim, sesungguhnya orang-orang yang tadi yang mendapat buku amalan mereka daripada tangan kiri, di mana mereka tidak beriman dengan Allah Subhanahu wa taala yang Maha Besar. Mereka tidak beriman dengan Allah Taala yang Maha Agung ketika di dunia. Wala yahudduna ala ta'amil miskin, dan mereka juga tidak memberikan makanan kepada orang yang miskin. Mereka tak bagi makan orang miskin, orang susah. Falaisa lahul yawma haula'i hamim,
pada hari ini, maka tiadalah pada hari ini mereka itu mendapat bantuan dan pertolongan daripada sahabat-sahabat mereka. Okay. Pada hari ini tidak ada baginya di sini seorang pun daripada kaum sahabat, kaum kerabat yang dapat beri pertolongan kepada dia. Baik, kemudian wala ta'amu illa min gislin, wala ta'amun illa min gislin, dan tiada makanan kepada mereka mana penghuni neraka tadi kecuali daripada gislin. Gislin ni ialah cairan yang keluar daripada tubuh badan orang ahli neraka tu kan. Ahli neraka yang dibakar dengan api neraka tadi, mereka mengeluarkan cairan-cairan tadi yang dikatakan air danur, gislin. Jadi air tadilah yang menjadi makanan dan minuman kepada penghuni neraka. La ya'kuluhu illa al-khati'un, dan tidak makankannya kecuali orang-orang yang berdosa, orang-orang yang bersalah. InsyaAllah tuan-tuan. Baik, kita masih lihat satu persatu pada ayat yang ke-25 dahulu, di mana Allah Ta'ala menyebut dalam Quran, wa amma man utiya kitabahu bisimalihi fayaqulu ya laitani lam uta kitabiyah. Adapun orang yang terima buku amalannya daripada tangan kiri, maka dia berkata dengan menyesal, alangkah baiknya kalau aku tidak diberikan buku catatan amalan tadi. Alangkah baiknya kalau dia tidak menerima sebarang buku catatan pada hari kiamat besok. Ini sangkaan bagi mereka lah. Sangkaan mereka tak akan mendapat buku catatan amalan. Tetapi yang jelas kepada mereka semuanya akan mendapat buku catatan amalan di atas segala amal kebaikan, sama ada kebaikan dan keburukan yang mereka lakukan dunia. Maknanya adapun golongan tercela menerima lembaran catatan amalan dengan tangan kiri ataupun daripada arah belakang, mereka dapati tertulis pada segala kejahatan dan amalan yang telah mereka lakukan. Oleh itu mereka sangat berduka cita, sedih, kesal di atas apa yang mereka lakukan. Lalu mereka berkata, ya Tuhanku, alangkah baiknya jika buku catatan amalan ini tak diberikan kepadaku. Ini menunjukkan bahawa berlaku tekanan jiwa yang begitu besar kepada orang kafir sebelum dia merasai akan siksaan yang lebih besar di dalam neraka. Maknanya di hadapan Allah Subhanahu Wa Taala dan juga di hadapan manusia sendiri, di pada masa tadi orang-orang kafir tadi telah mendapat siksaan ataupun tekanan yang begitu hebat. Salah satu daripada tekanan yang mereka dihadapi ialah mereka mendapat catatan amalan mereka daripada belah kiri ataupun daripada belah belakang. Ada pendapat menyatakan daripada belah belakang lah. Ini nak menunjukkan kepada kita tentang suasana kesedihan. Kesedihan yang mereka terima kerana terpaksa menerima amalan mereka. Macam tu. Mereka menganggap mereka tidak mendapat buku amalan masing-masing, tapi sebenarnya jelas mereka menerima buku amalan tersebut, insya-Allah. Seterusnya tuan-tuan, Allah Ta'ala menyebut dalam Quran dalam ayat 26 dan 27, walam adri ma hisabiyah ya laitaha kanatil qasiyah, dan aku tidak mengetahui akan hitungan amalanku. Alangkah baiknya kalau kematian di dunia dahulu menjadi kematian pemutus yang menamatkan kesudahanku dan aku tidak akan dibangkitkan lagi. Jadi daripada ayat 26-27 ini nak menyatakan kepada kita pula bahawa mereka menyangka bahawa ketika di dunia dahulu mereka menyangka mereka tidak akan dibangkitkan lagi, tidak akan dihitung amalan-amalan mereka. Walam adri ma hisabiyah, dia kata, dan aku tak dapati akan adanya hari penghitungan, penghisapan di atas amalanku. Kemudian dia kata, ya laitaha kanatil qadiyah, alangkah baiknya kalau dunia dahulu ialah maknanya habis, macam itulah. Kalau dunia dulu habis, mana tak ada lagi hari kebangkitan. Cukuplah dunia dahulu sebagai pemutus akan segala amalan-amalan yang dilakukan ketika hidup dalam dunia dahululah. Maknanya sampai dunia tamat dia meninggal dia habis.
Tak ada lagi soal dalam kubur, sesaan dalam kubur. Kemudian tidak ada lagi pada mahsyar kebangkitan. Tidak ada lagi hari perhitungan, penghisapan, tiratul mustaqim dan sebagainya. Tak perlu ada tu lah. Itu sangkaan bagi mereka lah. Mereka sangka mereka tak habis. Mereka sangka habis macam tu je. Tidak ada hari kebangkitan. Masya-Allah. Maknanya aku tidak mengetahui apa-apa mengenai hitungan yang telah dibuat terhadapku, kerana semuanya menjadi bencana padaku. Alangkah baiknya jika kematian dahulu adalah penentuan terakhir yang menamatkan hidupku. Mana hidupku maksudnya orang yang berdosa tu ya. Dan dia tidak dibangkitkan lagi selepasnya. Dia berangan supaya terus mati dan tidak dibangkitkan lagi setelah menyedari amalannya tercela dan kesesaran azab yang bakal ditempuh. Kata Qatadah, dia bercita-cita untuk terus mati, sedangkan semasa hidup dunia dahulu, kematian perkara yang amat dia tak suka. Waktu hidup dunia dahulu, antara benda yang dia tak suka ialah kematian. Dia tak suka kepada kematian. Sedangkan jelas setiap yang bernyawa pasti akan mati. Jadi dia tak suka kepada kematian. Tapi bila dah mati, dia berharap tidak ada lagi hari kebangkitan. Cukuplah menempuh kematian tersebut sampailah bila-bila. Tidak ada lagi hari perhitungan dan sebagainya. Itu yang mereka harapkan. Maknanya orang-orang yang melakukan maksiat, orang-orang yang engkar kepada Allah Subhanahu Wa Taala ketika hidup dalam dunia. Sesuai dengan firman Allah Subhanahu Wa Taala, ya laitani kuntu turaba. Ya laitani kuntu turaba. Orang-orang kafir akan berkata pada hari itu, alangkah baiknya aku menjadi tanah supaya tidak dibangkitkan untuk dihitung amalanku dan menerima balasan daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Surah An-Naba ayat 40. Itu yang mereka harapkanlah. Ya laitani kuntu turaba. Alangkah baiknya dulu aku ni menjadi tanah selama-lamanya. Aku ni mati selama-lamanya. Sedangkan ketika hidup dunia, mereka tak suka pada kematian. Mereka tidak suka berjihad pada jalan Allah Subhanahu Wa Taala. Mereka kebenci kepada kematian. Sedangkan kematian pasti akan ditemui. Walaupun kamu berada dalam tembok yang kuat dan kukuh, maka pasti kamu akan menempuh kematian tersebut. Kemudian Allah Ta'ala menyebut dalam surah Al-Haqqah ayat 28-29 pula, ma agna anni maliyah halaka anni sultaniyah. Ma agna anni maliyah. Harta kekayaanku tak dapat menolongku sedikit pun. Halaka anni sultaniyah. Kekuasaan yang aku miliki, hujah-hujah untuk membela diri telah binasa dan hilang lenyap daripada-Ku. Maknanya harta yang dia miliki tidak sedikit pun berfaedah kepadanya. Ia tak boleh digunakan langsung untuk menolak azab Allah Subhanahu Wa Taala yang menimpa dirinya. Segala-galanya luput. Tiada hujah untuk membela diri. Kedudukan, pangkat dan kekuasaan yang dimiliki di semasa dunia semua telah tiada. Semuanya tak boleh melepaskan dirinya daripada azab Allah Subhanahu Wa Taala. Segala-galanya terserah sepenuhnya pada diriku sendiri. Tiada siapa yang dapat membantu untuk melindungi akan diri dia. Masya Allah. Itulah suasana yang berlaku pada kawan. Mana segala harta kekayaan yang dimiliki dahulu dengan kereta mewah, kemudian rumah yang besar, kan, kemudian dengan kebun, ladang dan sebagainya. Mana segala kekayaan dia, kemudian segala pangkat kedudukan yang dia miliki, ketika hidup dalam dunia tidak satu pun dapat membela dirinya daripada azab Allah Subhanahu Wa Taala. Ini kita takut, tuan-tuan. Kita takut. Itu hendaklah kita berjaga-jaga dan berhati-hati. Kan, janganlah kita lalai di atas tanggungjawab kita dan juga amanah yang ditanggungjawabkan terhadap diri kita. Hendaklah kita lakukan dengan sebaik-baiknya besok supaya kan semua benda tadi, harta kekayaan tadi tidak akan mendakwa kita di hadapan Allah Subhanahu Wa Taala. Macam tu. Kemudian Allah Ta'ala menyebut dalam Quran lagi. Kemudian Allah Ta'ala sebut dalam Quran, khuzuhu fagulluh summa jahim fasalluh summa jahim salluh summa silsilatin zar'aha sab'una zira'an faslukuh. Maksudnya, khuzuhu fagulluh.
Lalu Allah Subhanahu Wa Taala berperintah kepada para malaikat penghuni neraka, khuzu, tangkap. Khuzu ini bermakna tangkap. Asal mana khuzu ni ambil. Di sini bermakna tangkap. Tangkaplah orang-orang yang berdosa itu, orang-orang yang ingkar kepada arahanku ketika hidup dunia. Pagullu, maka kamu belenggu dia, ikat ataupun belenggu dia. Summa jahim fasallu, kemudian neraka jahanam itulah kamu bawa mereka, tangkap mereka, belenggu mereka, orang-orang yang kafir tadi yang ingkar kepada Allah Ta'ala, kemudian lalu dibawa ke dalam neraka jahanam, jahim, neraka jahim. Sallu, summa jahim sallu, kemudian summa silsilatin zar'uha, kemudian lalu dimasukkan ke dalam lingkaran rantai besi yang ukuran panjangnya 70 hasta untuk membelitkan ke badannya. Sab'una zira'an paslukuh. Masya Allah tuan-tuan, Masya Allah. Kemudian lalu dibelenggu ataupun ikat mereka itu dan dimasukkan mereka itu ke dalam rantai besi. Kan? Yang mana panjang rantai besi itu ialah 70 hasta. Masya Allah. Bila dah dimasukkan dalam rantai besi itu, lalu mereka tidak dapat bergerak walaupun sedikit pun, dan mereka dibakar dan diazab oleh Allah Subhanahu Wa Taala dan juga para malaikat Zabaniyah. Maknanya Allah Taala memerintahkan malaikat Zabaniyah, tangkap orang itu, belenggu dia dengan rantai dan mengikat kedua tangannya ke leher di suatu pasuk, kemudian humbanlah dia ke dalam neraka sehingga hangus terbakar. Selepas itu masukkan dia ke dalam gelungan ataupun lingkaran rantai besi yang tersusun sepanjang 70 hasta. Masya Allah tuan. Sab'una zira'an sebut dalam ayat ini. Mana 70 hasta. Bayangkanlah macam mana panjangnya rantai besi itu. Kan? Mereka masuk ke dalam tu. Gelungan tadi membelit jasadnya sehingga tidak boleh bergerak walaupun sedikit pun tuan. Sedikit pun mereka tak boleh bergerak. Kaku, kan, terikat dengan kuat dan kukuh sehingga mereka tidak dapat buat apa-apa. Lalu mereka terus dibakar dan diazab oleh Allah Subhanahu Wa Taala dalam neraka. Ini nak menyatakan tentang suasana kiamat. Kerana neraka itu dahsyat. Yang betul dahsyat, kan, itu belum lagi disengat dengan kala jengking, dengan lipan, dengan binatang berbisa dan sebagainya, ular dan sebagainya, yang memang dia telah sediakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala kepada penghuni neraka. Sehingga kita minta kepada Allah Ta'ala dijauhkan kita daripada azab neraka. Kemudian Allah Ta'ala menyebut dalam Al-Quran, innahu kana la yu'minu billahil azim wa la yakhaduna ala ta'amil miskin. Innahu ka, sesungguhnya adalah mereka itu tidak beriman dengan Allah Ta'ala yang maha agung. Wa la yakhaduna ala ta'amil miskin, dan mereka tidak menggalakkan memberi makan kepada fakir miskin. Maknanya dia derhaka dan tidak mengakui kebenaran Allah Ta'ala, yang mana Allah Ta'ala itu amat agung, yang begitu hebat. Ia juga tidak menggalakkan diri dan orang lain untuk memberikan makanan kepada orang fakir dan miskin. Malah dia tidak menggunakan hartanya untuk membantu orang susah. Artinya dia tidak menunaikan. Pertama, dia tidak menunaikan dua benda. Pertama, dia tidak beriman kepada Allah SWT. Mana dia tidak menunaikan akan hak Allah SWT. Sedangkan para nabi dan para rasul, para ulama dan sebagainya telah memberikan pesan kepada mereka supaya mereka beriman kepada Allah SWT. Mereka hendaklah mengerjakan solat dan sujud kepada Allah Ta'ala setiap hari 5 kali, 5 waktu naklah sujud kepada Allah Ta'ala. Tapi mereka membantah. Mereka membantah dan mengingkari perintah para nabi dan para rasul, dan ada di kalangan mereka itu sengaja melewat-lewatkan akan mengerjakan solat, mengerjakan ibadah kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Dari mereka juga termasuk dalam golongan rugi dan akan diseksa dan diazab oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Nauzubillah min zalik. Wala yahaduna ala ta'amil miskin. Yang kedua, ini hubungan dengan manusia pula. Tadi pertama hubungan dengan Allah dia tinggalkan, mana dia tidak beriman kepada Allah. Yang kedua hubungan dia dengan manusia.
Mana dia tidak membantu orang yang susah. Kecualilah kalau dia susah, dia pun susah, dia pun cukup makan, kan, cukup makan dia, jadi susah dia nak bantu orang yang susah, atau dia pun tak mampu. Ni bagi orang yang kaya ni, orang yang kaya mempunyai harta kelebihan dan sebagainya, dia dengar orang susah, mereka tak buat apa-apa pun. Mereka tidak mahu menggunakan daripada harta mereka untuk membantu orang yang susah. Jadi mereka besok akan didakwa di hadapan Allah Subhanahu Wa Taala, kan, kerana mengabaikan tanggungjawab kepada manusia yang lain. Baik, malah dia juga tidak menunaikan hak-hak hamba yang wajib ditunaikan, seperti melakukan ihsan serta tolong menolong, kan, melakukan kebajikan dan sebagainya. Tujuan tersebut perkataan hadu ni menggalak, tidak disebut al-fa'lu, melakukan itu sendiri, adalah bagi memperlihatkan gaya mencemuh dan mencela. Ini berarti seseorang itu hanya sekadar tak mahu menggalakkan ataupun menggesa pelaksanaan sesuatu adalah sama seperti orang yang meninggalkan langsung sesuatu yang wajar dilakukan. Baik, kemudian pada ayat yang seterusnya, ayat 35. Falaisa lahul yawma haula'i hamim. Falaisa lahu yawma haula'i hamim. Maka pada hari ini, maka tidak ada baginya di sini seorang pun daripada kaum kerabatnya dan sahabat handai yang dapat berikan bantuan dan pertolongan pada dia. Masya Allah. Kalau di dunia dulu dia ramai sahabat handai, ramai saudara dan sebagainya, tetapi saudara dia tadi tidak mengingatkan dia. Dan dia tu pula, kalau saudara dia ingat pun, dia tidak mahu mengikut perkataan saudara dia. Saudara yang berpesan pada dia supaya taat kepada Allah, saudara yang berpesan pada dia supaya dia beriman kepada Allah, dia tidak mahu beriman pada Allah Ta'ala, dan dia mengabaikan segala dan menolak ajakan mereka untuk datang ke masjid, ke rumah-rumah Allah Subhanahu Wa Ta'ala dan mengerja ibadah Allah Ta'ala. Mereka dibantah. Jadi pada akhirat besok, maka tidak ada bantuan dan pertolongan kepada mereka. Kaum kerabatnya masing-masing buat hal masing-masing sahaja, tidak memberikan bantuan kepada dia. Maknanya pada kiamat tidak ada seorang pun kaum kerabat dan sahabat karib yang boleh membantu untuk memberikan syafaat pada dia dan melepaskan dia daripada azab Allah Subhanahu Wa Taala. Allah Taala sebut dalam Quran, "Wa ma lizalimin min hamim wala syafi'in yuta'." Wa ma lizalimin min hamim. Orang zalim pada itu tidak ada seorang sahabat pun yang boleh mempertahankan dia, dan tidak pula akan dapat memberi syafaat yang diterima pertolongan dan syafaat mereka. Wala syafi'ul yuta'. Jadi perkataan hauna, perkataan falaisa lahu yawma hauna'i hamim, jadi maksud dengan hauna, kan, dalam ayat ini mengisyaratkan kepada lokasi di mana mereka diazab oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Lokasi ataupun tempat mereka diazab oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Ini bagi-bagi ada di kalangan mereka itu diketahui akan lokasi dan azab yang menimpa mereka. Tetapi ada juga penghuni neraka tadi tidak diketahui di mana mereka diazab oleh Allah Subhanahu Wa Taala dan juga para malaikat zabaniyah. Tidak diketahui. Mereka berada dalam suasana yang gelap gelita, kan, dan dibakar dengan api neraka, dan tidak diketahui di mana kedudukan mereka. Mereka menjadi orang yang terasing. Kerana di dunia dahulu mereka mengasingkan diri. Di dunia dahulu mereka mengasingkan diri daripada orang-orang yang beriman dan orang soleh. Jadi akhirat mereka terasing dalam neraka. InsyaAllah. Dan Allah Ta'ala menyebut dalam Quran, wala ta'amun illa min ghislin la ya'kuluhu illa al-khadi'un. Tidak ada makanan baginya melainkan min ghislin. Ghislin maksudnya cairan busuk. Cairan busuk yang keluar meleleh daripada badan penghuni neraka. La ya'kuluhu dan tidak memakankannya melainkan orang-orang khati'un, orang-orang yang bersalah. InsyaAllah. Maknanya tiada makanan bagi ahli neraka
melainkan cairan busuk yang mengalir keluar daripada badan penghuni neraka, seperti danur, darah dan nanah. Tiada siapa yang memakan semua ini melainkan orang-orang yang berdosa. Yang mana makanan ni kalau di dunia memang orang tak makan lah. Mana ada orang makan cairan-cairan yang busuk, kan, air yang panas menggelegak, jadi tak ada siapa yang nak makan, tak ada siapa yang nak minum cairan-cairan mayat tubuh badan manusia. Siapa yang nak makan dan minum, tak ada. Tapi akhirat besok penghuni-penghuni neraka itulah yang menjadi makanan kepada mereka. Malah mereka juga akan makan. Laisa lahum ta'amun illa min dhari'. Laisa lahum ta'amun illa min dhari'. Surah Ghasiyah. Tiada makanan bagi mereka di situ melainkan daripada pokok-pokok dhari'. Pokok dhari' ini ialah pokok yang berduri. Bukan sahaja berduri, masalah pahit pula rasa dia. Itulah yang menjadi makanan pada penghuni neraka besok. Kerana orang penghuni neraka ni dia hidup. Setiap yang hidup perlukan pada makanan. Dalam syurga pun penghuni syurga dalam keadaan hidup selama-lamanya. Bila hidup perlukan kepada makanan. Makanan apa yang syurga, makanan-makanan yang enak, buah-buahan yang enak dan sebagainya. Dalam neraka, penghuni neraka pun hidup. Mereka hidup dan disiksa oleh Allah Subhanahu Wa Taala, dan mereka juga perlukan kepada makanan dan minuman. Jadi makanan mereka ialah antaranya min dhari', buah-buahan yang berduri, yang rasanya sangat pahit, sangat pahit bila dimakan, yang merosakkan perut ketika dimakan. Dan juga mereka juga makan, kan, cairan-cairan, lelehan daripada tubuh badan penghuni neraka yang dibakar oleh Allah Subhanahu Wa Taala dan juga malaikat Zabaniyah dalam neraka itu. Baik, Qatadah menyatakan bahawa ghislin, cairan busuk, adalah seburuk-buruk makanan ahli neraka. Perkataan ta'am, makanan, adalah kata nama yang berarti it'am, memberi makan. Seperti juga halnya dengan al-ata', pemberian, ianya berarti al-i'ta', pemberian sesuatu. Pemberian sesuatu. Masya-Allah tuan-tuan. Itulah tadi sedikit perbincangan kita pada pagi ini berkenaan dengan surah Al-Haqqah, mana pada ayat 25 sampai ayat 37. Okey tuan-tuan. Mudah-mudahan dengan sedikit perbincangan pada pagi ini dan pembahasan pada pagi ini, sikit sebanyak akan dapat meningkatkan lagi ketakwaan dan keimanan kita, keyakinan kita pada hari kiamat. Yang mana hari kiamat ini satu peristiwa yang benar-benar terjadi, cuma waktunya saja tidak ada ketahui, dan semuanya itu berada dalam ilmu Allah Subhanahu Wa Taala. Yang perlu kepada kita ialah persiapan. Kita jangan bertanya bila hari kiamat berlaku, tapi kita tanya bilakah kita akan mati dan apakah amalan-amalan soleh yang kita telah lakukan selama ini, tuan-tuan. Masya-Allah. Kita sudahi dengan bacaan doa. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala syafi'il mursalin wa ala alihi washabbihi ajmain. Allahumma zidna ilman nafi'a wa yaqinan sadiqa wa ma'luman taqabbala wa rizqan halalan mubarakatan katsira wa wasi'an fatta ya alim. Nawalana qulubana bi nuri ma'rifatika wa aftahna bil arifin. Allahumma faqqihna fid din, Allahumma faqqihna fid din. Allahumma ja'al hadza jam'al marhuma wa tafarruqana min ba'di tafarruqan ma'suma. Tahassanna bi izzatil jabarut wa tasamna bi izzatil malakut wa tawakkalna 'ala hayyil ladzi la yamut. Allahumma asrif 'anna hadzal waba wa qina syarrar rada wa najina minat ta'ni wa ta'nal bala bi lutfika ya latif ya khabir innaka 'ala kulli syai'in qadir. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina 'adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun 'alal mursalin. Alhamdulillahirabbil alamin. Taqabbalallahu minkum.